kereta tiba-tiba keluar lampu Ultraman. Lepas tu kejap yang oren ni, yang macam planet tu, kejap oren, kejap kuning. Tak percaya tengok tadi. Kadang-kadang semua lampu kuning menyala. Sekarang ni tak tahu apa problem dia. Ingatkah dah selesai dah masalah tak dapat internet ni? Kita tunggu tengok dalam masa 2 minit ke, kita pergi chan tengok dia berubah. Tapi memang selepas dia kuning, planet tu dia akan terpadam semua lampu, macam ribut lah. Lepas tu jadi kuning balik. Lama pula nak display. Sekarang ni problem kenapa dia kejap kuning, kejap oren. Belah sini LAN 1 berkelip-kelip. Adakah masalah kabel LAN tu dia jadi kuning balik? Ha, tengok semua lampu menyala. Ha, terpadam. Celaka betul. LAN tu, LAN tu terpadam. Semua terpadam. Kalau kita cabut kabel LAN belakang ni tengok. Betul ke tak? Tak ada kaitan. Kalau sebab kita cabut kabel LAN ni, yang ni tak ribut. So kenapa router ni dia ribut automatik? Ha, itulah problemnya.